Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dah lama sampai? Baru je, dalam sejam lah. Tak pernah nampak pun kau dulu. Kau orang baru sini eh? Saya tahu tempat ni pun daripada kawan kak. Kawan selalu mancing sini. Sini ikan padu-padu. Ha. Umpan pun nak kena padu. Umpan apa yang padu? Umpan apa yang selalu orang pakai kat sini? Kat sini macam-macam umpan. Ha, tapi aku pakai biskut je. Oh, ikan makan biskut lah pakcik? Asal tak boleh pula. Ikan sekarang ni, biskut pun dia makan kau tahu. Pakcik, yang itu bukan pancing untuk laut ke? Itu pun kau nak pelik. Ha? Barulah profesional. Ha, dalam satu batang pancing ni aku boleh ke laut, ke sungai, ke muara, ke darat pun aku boleh buat kau tahu. Ini. Asal tak boleh pula. Okeylah. Janji dapat ikan, kan? Kau ingat nama siapa? Ha? Spesies mana? Duduk mana? Dari mana? Saya ni, nama saya Rashid. Rashid Omar. Saya duduk kat Setia Alam. Daripada Setia Alam lah datang sini, mancing. Nama pakcik siapa? Nama aku Lebat. Lalu orang cakap aku cakap je lebat. Ha, tapi ada juga panggil aku Lebat Daka. Macam pernah dengar nama tu. Apa kata? Kau try umpan aku ni. Okey tau. Kau try lah. Okey. Tapi ni tinggal 3 keping je. Saya habiskan lah. Kau pakailah semua tu. Kau ambilkan lah. Okey. Yang ni... Kau nak buang ke tak tu? Nak buang lah? Tak ada. Lepas sini. Kau tahu dalam ni, walaupun habuk, ada harga kau tahu. Yalah. Dapat ikan? Tak dapat lagi. Banyak pula samboi ni. Ni mesti pokok samboi ni. Asam boy? Ni asam boy lah ni. Ini macam tai kucing kering lah. Pulang kau. Buah samboi tak kenal? Aku kenal lah. Aku orang lama lah. Benda ni aku dah biasa dah. Tu pokok dia tak tahu. Lebat buah dia. Ni buah samboi lah ni. Yalah. Asam boy dah tu. Ini buah samboi ni kalau buah air ni, power kau tahu. Nanti aku bancuh untuk kau. Letak dalam air kita bancuh. Kacau bagi dia sebati. Ini kalau kau minum pancing pun kau relax ke. Kau tak ni lah stres lah. Memang buah ni masih boleh jadi. Nak kau try. Itu macam tai kucing kering je tadi tu. Kau tak percaya dengan aku ke? Kau try dulu.
Saya cuba. Ha, minum. Teh kucing. Teh kucing. Yang kau minum apa? Kau dibodoh betul lah.